47 bilion ringgit itu jumlah kerugian daripada keluaran dalam negara kasar KDNK yang ditanggung Malaysia sepanjang tahun lepas disebabkan gejala rasuah. Menurut Transparency International Malaysia, amount yang hampir sama iaitu sekitar 4% daripada KDNK dicatatkan hilang disebabkan rasuah setiap tahun sejak 2013. Perkara itu ditegaskan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail pada forum United Against Corruption, Anchoring Anti-Corruption in Good Governance. Beliau berkata, rasuah bukan hanya berlaku di peringkat tertinggi kerajaan. Laporan PricewaterhouseCoopers 2016 menunjukkan kegiatan rasuah di syarikat swasta naik 30% berbanding 9% pada tahun 2014. Menurut Datuk Seri Dr. Wan Azizah, pentadbiran kerajaan bertukar dengan pantas pada Mei lepas. Namun, masa yang panjang akan diperlukan oleh kerajaan untuk menangani gejala rasuah yang sudah menjadi endemik. We are also drafting a 5-year national anti-corruption plan under GIACC that will serve as a holistic blueprint in our ongoing fight against corruption. We recently agreed to contribute 500,000 to the International Association of Anti-Corruption Authorities, IAACA, which will go a long way towards helping anti-corruption champions.